Oke, kita mulakan surah Muhammad. Surah Muhammad mulai daripada ayat 35. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fala tahinu, maka jangan kamu lemah. Maka jangan kamu lemah. Wa tad'u, dan kamu menyeru. Ilas salam, kepada perdamaian. Wa antum, walhal kamu, al-a'launa, orang-orang yang paling tinggi. Wallah, dan Allah, ma'akum, bersama kamu. Walan, dan sekali-kali tidak akan. Dan sekali-kali tidak akan. Yatirokum, ia kurangi akan kamu. Ia kurangi akan kamu, a'malakum, akan amalan-amalan kamu. Innama, sesungguhnya tidak lain. Ayat 36. Innama, sesungguhnya tidak lain. Al-hayatud dunya, kehidupan dunia. La'ibun, permainan. Walahwun, dan senda gurau. Wa'in, dan jika tu'minu, kamu beriman, watataku, dan kamu bertakwa, yu'tikum, ia berikan akan kamu, ujurakum, akan ganjaran-ganjaran kamu. Wala, dan tidak yas'alkum, ia minta akan kamu, amwalakum, akan harta-harta kamu. Ayat 37. In, jika yas'alkumuha, ia minta akan kamu, akannya, ia minta akan kamu,
akannya, fayuh fikum, maka ia sungguh-sungguhkan akan kamu. Tabakhulu, kamu bakhil. Wa yukhrij, dan ia mengeluarkan. Asghanakum, akan kebencian kamu. Baik, saya masuk mula ya daripada ayat yang ke-35. Fala tahinu wa tad'u ilas salam, dan jangan kamu lemah dan kamu menyeru kepada perdamaian. Maknanya, jangan lemah terhadap menghadapi orang-orang kafir untuk kamu menyeru kepada perdamaian. Islam itu adalah agama yang damai. Wa antumul a'launa, walhal kamu orang-orang yang paling tinggi. Mana kedudukan iman di sisi Allah adalah tinggi. Sebab itu, kedudukan antara orang yang tidak beriman dengan orang yang beriman di sisi Allah, kedudukan orang beriman itu adalah paling tinggi. Sebab itu, jangan kamu lemah. Dalam surah Al-Imran kalau ingat, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Jangan kamu lemah dan jangan kamu berduka cita, walhal kamu orang-orang yang paling tinggi jika kamu beriman. Ia menunjukkan bahawa kita beriman, kedudukan kita adalah tinggi. Jangan kita terlampau yang menghina diri sangat kepada orang-orang yang bukan Islam. Sebab kedudukan orang Islam adalah tinggi di sisi Allah Ta'ala. Jadi, jangan kita menunjukkan kita terlampau dhaif, terlampau lemah. Kita terlampau menunjukkan kita terlampau duka cita. Jangan. Jadi tunjukkan kedudukan kita di sisi orang-orang yang bukan Islam itu, kedudukan kita tinggi. Jaga diri dan jaga pribadi. Jangan nampak kepada mereka, orang-orang yang bukan Islam nampak kita ni terlampau hina, terlampau bodoh. Jangan buat demikian. Sedangkan kamu, kata Allah, a'launa, orang-orang yang paling tinggi. In kuntum mu'minin, jika adalah kamu beriman, mengikut surah Ali Imran. Baik. Diterangkan, wallahu ma'akum, dan Allah bersama kamu. Jadi kita kena ingat, bila Allah menyebut Allah bersama kamu, artinya bersama pendengarannya, penglihatannya, dan ilmu. Itu yang bersama kamu.
Jadi yang bersama itu kena ingat 3 perkara ni. Pendengaran, penglihatan dan juga ilmu. Ya. Itu yang bersama dengan kamu atau bersama dengan kita. Allah sentiasa mendengar, dia tahu. Ya, Allah sentiasa melihat. Ya. Dan ya, ilmu Allah meliputi segalanya. Itu yang dikatakan dia bersama dengan kamu. Ya. Macam ya, surah lain menerangkan wala takhafa inna ma'ak. Ya innallaha ma'ana. Jangan kau berdua takut, sungguh Allah bersama. Ya wala takhaf innallaha ma'ana. Jangan kau takut, sesungguhnya Allah bersama kita. Ya. Jadi dalam ya, ayat ini, ya, Allah sentiasa bersama dengan kamu. Jadi ya, jangan takut kepada mereka, tapi takut kepada Allah. Walan yatirakum a'malakum. Dan sekali-kali tidak akan lantu ya. Dan sekali-kali tidak akan ia susutkan atau ia kurangkan akan amal-amal kamu. Itu kelebihan orang yang beriman. Ya, amalannya ya sentiasa ditambah. Dan ada amalan ya bila dilakukan berganda-ganda. Itu yang dikatakan ya Allah tidak ya sia-siakan atau kurangkan amal-amal kamu. Ini kelebihan yang diberikan kepada orang-orang yang beriman. Diberikan oleh Allah kepada orang beriman. Innamal hayatud dunya. Sesungguhnya tidak lain kehidupan dunia. Jadi kita duduk ni, yang kita duduki ni, bumi, ardi, bumi. Tapi bumi punya kehidupan, ya, sifatnya dunia. Dunia tu maknanya rendah, hina. Itu makna dunia. Ya. Kehidupannya adalah rendah. Ya. Jadi yang kita pijak ni bumi. Tapi kehidupan kita di bumi ni cukup rendah. Apa tidaknya kita tidak boleh mengekalkan sesuatu. Ya. Kita tidak boleh nak mengekalkan keremajaan kita. Kita tak boleh nak mengekalkan kehidupan kita. Ya. Dan sesuatu yang baru kita rasai, ya, dah timbul yang baru lagi. Sentiasa, ya, dunia ini sentiasa ada yang baru. Ya. Jadi tidak mengekalkan. Itu dikatakan dunia. Dunia itu makna apa? Ya, kerendahan, kehinaan. Itu makna dunia. Ya. Yang kita pijak tu bumi, tapi kehidupannya cukup rendah dibandingkan dengan akhirat yang kekal abadi. Remaja terus, tak ada tua-tua. Ya, di akhirat. Itu maknanya, ya, akhirat itu kekal. Tapi dunia ini ya, adalah rendah. Dan di dalamnya juga kehidupan ini laibun walahwun. Ya, berunsur ya, permainan, mainan dan gurau senda. Ya, walahwun dan gurau senda. Jadi kalau kita dia tidak ingat Allah, tidak ingat akhirat, kita hanya hahu dunia ya, sukaria dengan dunia sahaja. Ya, bermain-main dan sukaria di dunia sahaja. Ya, kalau kita tak ingat Allah, ya, tak ingatkan akhirat, habis kita ditipu oleh hayatud dunia yang penuh dengan hiburan dan juga penuh dengan permainan. Wa in tu'minu, dan jika kamu beriman, wa tataku, dan kamu bertakwa, yu'tikum ujurakum, ia berikan akan kamu akan ganjaran-ganjaran kamu. Itu janji Allah Ta'ala. Kamu beriman, kamu bertakwa, ya, Allah akan memberikan kepadamu, yaitu ganjaran-ganjaran. Wala yas'alkum amwalakum, dan tidak ia minta kepada kamu akan harta-harta kamu. Allah tidak minta pun, ya, harta-harta kamu.
bahkan Allah memberikan ganjaran buat kamu. In yas'alkumuha, panjang makna dia kan, yas'alkumuha. Yas'al tu maknanya ia minta. Kumu tu berasal kum. Dia tak ada waw tu ya. Kum. Yas'alkum. Macam tu. Itu dia punya sorofnya. Yas'alkum, mana ada kumu. Mu tu tak ada. Ya. Jadi macam mana boleh datang mu tu. Ya, sedangkan yang kamu tu kum. Bukan mu. Ya, kum tu. Ya, jadi waw tu waw tambah. Kena ingat ni, waw tu waw tambah untuk meringankan bunyi. Ya. Asalnya yas'alkumha. Yas'alkumha. Jadi tak ada waw. Jadi kan bunyi berat. Yas'alkumha. Bahasa macam tu dikatakan berat. Ya, lalu dibunyikan atau dihidupkan waw mim tu. Ya, diletaklah waw. Jadi bunyi ringan. Yas'alkumuha. Kan? Waw tu waw tambah ya. Kalau nak tahu. Dia hanya kum saja. Jika ia minta kepada kamu akannya, wayuh fikum. Ya, maka ia sungguh-sungguhkan akan kamu. Mana jika Allah meminta harta kamu, ya, lalu Allah sungguh-sungguh mendesak supaya dia memberikan semuanya kepada Allah. Contohnya lah, ya, tabakhulu. Tu jawab tu. Ya tabakhulu. Kamu bahil. Maknanya boleh ditambah dengan nescaya. Kamu bahil. Boleh tambah perkataan nescaya bracket. Ya. Itu sebagai jawapan. Kalau Allah minta harta kamu sungguh-sungguh atau dengan mendesak, sudah tentulah kamu akan bahil. Wa yukhrij, dan ia keluarkan azghanakum, akan kebencian kamu. Ya. Mana yang kamu benci itu Allah keluarkan. Allah tidak minta harta kamu. Tapi kalau Allah minta sungguh-sungguh, ya, kamu akan jadi bakhil. Ya. Itu maksudnya. Sebab sifat manusia itu kikir. Ya, bakhil. Kecuali yang beriman dan bertakwa kepada Allah dapat, ya, mengubati penyakit bakhil ini. Baik, sambung lagi ya. Antum, hai kamu. Ataupun tu dengan mana ingatlah. Ya. Ingatlah kamu. Antum tu kamu. Haulai, orang-orang ini. Tuda'auna, kamu diseru. Litunfiku, supaya kamu belanjakan. Fi sabilillah, pada jalan Allah. Faminkum, maka di antara kamu, man yabakhulu, man ada orang yang yabakhulu, ia bakhil. Waman, dan barang siapa yabakhul, ia bakhil, fa'in nama, maka sesungguhnya tidak lain yabakhulu, ia bakhil an nafsihi, dari dirinya.
Wallah dan Allah Al-Ghani, Maha Kaya. Wa antum walhal kamu al-fuqara, orang-orang yang fakir. Dalam braket sangat mengharap. Wa in dan jika tatawallau, kamu berpaling. Yastabdil, ia gantikan. Kauman akan kaum, ghairakum selain kamu. Suma kemudian, la yakunu, tidak adalah kamu, tidak adalah mereka, tidak adalah mereka, amsalakum, seumpama kamu. Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang ke-38. Ha antum, ingatlah kamu. Ha ulai, orang-orang ini. Tuda'auna litunfiku fi sabilillah. Kamu diseru supaya kamu belanjakan pada jalan Allah. Maknanya, orang-orang yang beriman diperintahkan untuk menginfakkan harta pada menegakkan agama Allah. Apalagi kalau seandainya berkaitan dengan peperangan, sudah tentulah ia cukup mendesak daripada kebiasaan. Keperluan itu lebih mendesak daripada keperluan kebiasaan. Jadi, orang-orang yang beriman tidak boleh bersikap bakhil ataupun kedekut. Sebab itu kalau agama Allah ini malap, jangan salahkan Islam, tapi salahkan penganut-penganut Islam. Disebabkan apa? Disebabkan bakhilnya umat Islam untuk berinfak pada jalan Allah, sehingga agama Allah Ta'ala itu malap. Bayangkanlah contoh anak-anak yang nak mengaji, tak ada siapa yang nak mengaji. Anak-anak semua mengharapkan ilmu. Tapi tak ada siapa yang nak membantu atau nak mencarikan seorang guru, nak mengupahkan seorang guru atau memberikan bantuan kepada guru yang mengajar contohnya. Jadi masing-masing bakhil untuk mengeluarkan belanja. Jadi pada masa itu agama makin lama, ilmu Allah Ta'ala makin lama malap. Agama Allah makin malap. Kehidupan generasi akan datang hanya nama saja Islam. Hakikatnya mereka tak ada ilmu Islam pun. Disebabkan apa? Disebabkan umat Islam bakhil. Sebab itu diseru, diperintahkan supaya membelanjakan harta pada jalan Allah. Diterangkan sifatnya, faminkum may yabkhalu,
maka di antara kamu ada orang yang ia bakhil. Inilah sifat bakhil. Ya. Bukan anak aku, buat apa aku nak bantu? Ya. Kalau kita banyak ya rezeki, dilebihkan rezeki, kita letakkan satu guru mengaji untuk budak-budak. Budak-budak belajar, tak payah bayar. Ya. Guru tu dah ditanggung, ada orang tanggung dah. Contohnya. Kan selesa si anak-anak ni belajar. Ya. Tapi tak. Ya. Itu bukan anak aku, itu bukan cucu aku. Kalau sikap macam itu yang dikatakan di sini, yabakhulu. May yabakhulu. Itu yang sifatnya bakhil. Wa may yabakhul. Dan barang siapa ia bakhil, fa innama yabkhalu an nafsihi, maka sesungguhnya tidak lain ia bakhil dari dirinya. Mana bakhil itu? Ya, ke atas dirinya lah tertangguh. Sebab ya, tidak akan ke mana kalau kita bakhil pun. Ya, sedangkan ya bersimpat, ya kita bermurah, berinfak, ya lebih memurahkan rezeki kita lagi atau meluaskan rezeki kita lagi. Ya, dibandingkan dengan sifat bakhil. Ya, macam mana Allah nak menambah? Ya, kalau benda itu tidak keluar, diibaratkan sebagai satu gelas air. Ya, kalau kita nak tambah macam mana ke air itu? Ya, kalau kita curahkan balik dah penuh gelas tu, kita curahkan kan melempah. Ya, tak ada artinya. Tapi cara nak ya menambah tadi kita kena kurangkan dia. Ya. Maka ya barulah ia bertambah. Itulah bentuk ya infak di sisi Allah Taala. Ya, Allah akan ganti yang lebih baik. Itu dikatakan sini wa may yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi. Dan barang siapa ia bakhil, maka sungguh tidak lain ia bakhil dari dirinya. Mana tertanggunglah kepada dirinya. Wallahul ghani, dan Allah Maha Kaya. Ya, sedangkan Allah Maha Kaya. Jadi kita ni, ya kalau kita fikir-fikirkan baik-baik, rezeki yang ya kita terima, ya baik rezeki pada tubuh badan kita berupa kesehatan, ya, dan juga rezeki berupa kebendaan yang ada di keliling kita. Ya, sebenarnya daripada siapa? Daripada Allah. Ya, Allah lah yang kaya. Kita tak kaya. Ya, kita ni ya mengharapkan, dikatakan wa antumul fuqara, dan kamu orang-orang yang fakir. Fakir ni mana kita sangat mengharapkan kepada Allah. Ya, cuba ya kita rasakan bahawa ya kitalah yang menguasai. Kita rasa begitu. Ya. Satu masa ya kita sakit. Contoh, ya kita sakit. Pada masa itu kita nak mengharap kepada siapa kesembuhan itu? Ya, doktor pun dah tolak kita dah. Ya, dah tak sanggup lagi nak terima kita. Ya. Ada masa ya, ada masa tu memang betul-betul ditolak, tak diterima. Ya, macam teringat dulu orang tua lah, orang tua saya ingat orang tua lah. Ya dah tua, ya kulit pun ya nak cucuk pun dah tak boleh dah. Macam tu lah. Ya. Nak dicucuk daging pun dah tak ada lah kiranya. Ya. Bawa hospital. Ya. Sebenarnya hospital dah tak terima lagi dah. Dah tak boleh buat apa. Itu dikatakan dah sampai. Ya. Dah tak terima dah hospital. Tak nak menerima. Ya. Kalau diterima pun hanya ya tak dibuat apalah. Itulah kiranya. Jadi sebab itu di sini ya kita faham. Kita ni memang sangat mengharapkan ya kepada Allah. Baik dari hal ya kesembuhan, kesehatan, kesenangan, keselamatan, memang kita sangat-sangat mengharapkan kepada Allah. Jadi kita ingatlah, semuanya itu adalah anugerah daripada Allah. Allah Maha Kaya. Ya, kita memang sangat mengharapkan kepada Dia. Ya. Wa in tatawallau,
Dan jika kamu berpaling, ya sudah tentulah dimaksudkan di sini, ya berpaling, ya daripada keimanan, ya tidak bertuhankan Allah, tak percaya Allah. Nah, itu yang kadang kita pelik orang-orang ni kan, bila dah senang-senang, ya dia kata, ya ah, ah, yang kamu ni solat apa dah kaya ke? Ya, yang kamu uh, yang kamu dah solat duha ni dah kaya ke? Jadi boleh cakap yang sedemikian. Yes, itu dikatakan bila mendapat rezeki lebih sedikit je dah sombong. Sebab itu kadang-kadang bila Quran menerangkan, ya Allah katakan kaum dahulu mereka lebih banyak harta, ya, lebih kekuatan dia dan lebih banyak harta dan anak. Jadi bila dibandingkan dengan kita ni, apa yang ada kat kita? Sombong sangat. Ya, tak ke mana pun harta yang ada pada kita. Ya. Itu dikatakan di sini. Jika kamu berpaling, mana berpaling dari keimanan. Yastabdil kauman, ia tukarkan akan kaum ghairakum selain kamu. Ya. Ia tukarkan akan kaum selain kamu. Allah boleh lakukan. Ya, contohnya, kaum Melayu dah tak nak beriman. Ya, kaum Cina pula contohnya. Dia beriman. Ya. Maka orang-orang Melayu dah belajar dengan orang yang bukan Melayu. Berapa ramai? Ya, contoh kat tempat kita pun, ya, orang Melayu kita berguru, ya, belajar Islam dengan orang yang bukan Melayu. Ya, atau kita katakan belajar dengan bangsa India, belajar dengan bangsa Cina. Ya, mereka lebih mendalam ilmu agamanya daripada kita. Jadi pendek kata, kalau orang Melayu datang nak Islam, Allah berkuasa menukarkan orang lain atau kaum lain yang mahukan Islam. Dan kita tengok sekarang ini, bangsa Cina yang Islam ni, lagi hebat-hebat ilmu dia. Ya, pengajian dia lagi mendalam dan cara dakwah dia cukup menarik. Ya, toleransi dan tidak begitu sifat memaki-maki tak ada. Ya, cukup damai, cukup baik. Ya, sebab itu kita tak boleh kadang nak mengecam kaum tu, tapi dalam kaum tu ramai juga yang Islam. Ya, ramai yang Islam. Oleh tu kita kena faham. Ya, sebenarnya di negara kita ni, bangsa Cina ni ramai juga yang Islam yang berpelajaran. Ya, yang lagi hebat daripada orang kita pun ada. Ya, dan cara mereka berdakwahnya lebih baik lagi daripada orang kita. Ya. Mereka menerangkan tentang perbandingan agama, ya, pun cukup menarik, cukup cantik. Ya. Jadi hal ini kita fahamkan dengan ayat ini. Kalau dah orang Melayu datang nak kepada Islam, Allah boleh tukar nanti bangsa lain yang nakkan Islam, bangsa lain yang nakkan Quran. Sumalayakunu amsalakum. Kemudian tidak adalah mereka seumpama kamu. Pada masa itu, mereka lagi hebat daripada kamu. Tak serupa kamu. Kamu tak mahukan Islam. Kamu tak nakkan Quran. Ya. Maka bangsa lain yang lebih maju menegakkan Islam. Jadi begitulah. Ya. Kalau ditafsirkan kepada orang Arab pula, kalau orang Arab datang nak Islam, nanti bangsa lain pula yang nakkan Islam. Macam itulah bahasa dalam Quran ini. Ya. Baik, tamatlah surah apa? Muhammad. Ya. Kita dapat tamatkan surah Muhammad. Ya. Baik, untuk kita buat pembukaan surah ni, kita boleh baca tu ayat 2 lah. Ya. Suratul Fathi. Ya. Surah Fathi. Fathi daripada Fataha.
Fataha ni buka, tapi bukan semua makna Fataha tu buka ya. Makna Fataha tu ya kemenangan, ya makna kemenangan pun fathu, ya iza jaa nasrullahi wal fath, ya apabila datang pertolongan, ya dan kemenangan, ya. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, engkau akan lihat manusia masuk ke dalam agama Allah berduyun-duyun. Ya. Itu suratul Fath, ya, suratul Nasru. Ya, yang ini suratul Fathi, ya. Maknanya kemenangan. Ya, ya kemenangan. Baik, kita catatkan sedikit makna daripada suratul Fathi, iaitu maknanya kemenangan. Kemudian surah ini surah yang ke-48. Ya. Surah ke-48 ayatnya ada 29. Baik, kita mulakan dengan bismillah, dengan nama Allah Ar-Rahman yang Maha Pemurah, Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Inna, sesungguhnya kami. Fatahna, telah kami beri kemenangan. Telah kami beri kemenangan laka kepada engkau. Fathamu bina, kemenangan yang nyata. Fatahna tu madi, fataha. Ya, telah ya menang ia. Fatahna, kami. Fatahan tu masdar, kemenangan. Itu masdar. Baik, sama lagi, liyaghfira, supaya ia ampunkan. Laka, bagi engkau. Allahu, oleh Allah. Ma, apa yang taqaddama, telah terdahulu ia. Min zanbika, daripada dosa engkau. Wama, dan apa yang ta'akhara, telah terkemudian ia. Wa yutimma, dan ia sempurnakan. Nikmatahu, akan nikmatnya. Alaika, atas engkau. Wa yahdiyaka, dan ia pimpin akan engkau. Dan ia pimpin akan engkau. Siratan, ke jalan. Mustaqima, yang lurus. Wayan suraka, dan ia menolong akan engkau. Dan ia menolong akan engkau, Allahu, oleh Allah. Nasron, pertolongan. Aziza, yang teguh. Di sini yang yansuru tu mudhari, yansura tu mudhari. Nasara madinya, nasara yansuru. Masdarnya nasron. Nampak tak?
Nasron tu masdar dia. Ya. Madi dia apa? Nasoro. 3 huruf. Mudharanya yansuru. Ya. Nasron. Okey, saya masuk mula ya. Suratul Fathi iaitu surah kemenangan, iaitu kemenangan apa? Ya, kemenangan Mekah. Inilah ya ayat yang menerangkan ya tentang hal ya pembukaan Mekah atau kemenangan Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina. Ya, sesungguhnya kami beri kemenangan kepada engkau, kemenangan yang nyata, jelas, menang. Ya, orang Nabi SAW ya terpaksa lari daripada Mekah kerana ya disakiti dan hampir-hampir juga dibunuh oleh orang-orang ketua-ketua musyrikin Mekah. Ya, tak ada siapa nak lindungi Nabi melainkan Allah. Ya, jadi Allah telah memberikan kembali ya Mekah itu kepada Nabi SAW, iaitu satu kemenangan yang nyata. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Supaya ia ampunkan bagi engkau oleh Allah apa yang telah terdahulu ia daripada dosa engkau dan apa yang telah terkemudian ia. Tengok seronoknya seorang Nabi Allah, iaitu Nabi SAW. Dah dijamin dosanya dah diampunkan baik yang dahulu ataupun yang akan datang. Ya, atau yang kemudian. Dosa yang ya, dahulu ataupun akan datang ia dah diampunkan oleh Allah. Wa yutimma ni'matahu, dan ia sempurnakan akan nikmatnya. Ya, Allah sempurnakan nikmat, iaitu Islam, akan sempurna ya, dengan di tangan Rasul SAW. Ya, mereka yang membenci Rasul, ya, mereka lah yang terputus. Sedangkan Islam terus berkembang. Wa yahdiyaka siratan mustaqimah, dan ia pimpin akan kau ke jalan yang lurus, yaitu agama Allah ini, Islam. Wa yansurakallahu nasran aziza, dan ia tolong akan kau oleh Allah pertolongan yang teguh. Ya, dengan pertolongan Allah, apa tidaknya? Ya, 313 orang lawan 1000 ketika itu. 1000 lebih. Ya, sedangkan orang Islam hanya 313 orang sahaja. Ya, nak dikira ikut akal, habislah kalah. Ya, tapi dengan pertolongan Allah yang teguh, ya, mereka dapat mengalahkan golongan yang ramai, golongan musyrikin yang ramai. Disitulah jatuhnya kota Mekah di tangan orang-orang musyrik. Ya, kembali semula ke tangan yang murni untuk menegakkan Islam yang suci. Ya, sebab tu Mekah tu jangan kata itu orang kafir punya, tak. Mekah tu asal orang Islam punya, sebab pembukaan Mekah tu ialah zaman Nabi Ibrahim Ismail. Jadi orang Islam punya. Jadi orang musyrik itu menguturi kota suci itu. Sebab itu Allah kembalikan kepada tangan-tangan yang suci, membersihkan semula kota Mekah daripada segala unsur-unsur kotor-kotoran ya berhala. Baik ya, sampai situ dulu untuk Al-Quran. Kita sambung dengan pelajaran surah sekejap. Sampai bilangan berapa dah kita? Buka mic. 50. 50. Tasrif Alfif. Tasriful lafif. Lafif ya. Bab. Min babi tafa'ala ya tafa'alu taqawa ya taqawa taqawiyan taqawa taqawa. Mutaqawin mutaqawan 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 tukuya yutaqawa. Bermalam dengan lapar maknanya. Baik, tamrin. Tasawa, cuba buat. Tasawa. Tasawa. Ya tasawa. Ya tasawa. Masdar? Masdar? Tasawiyan. Tasawiyan. Amar? Tasawa.
tasawa, nahi, La tatasawa. la tatasawa. Isim fa'il, Mutasawi. mutasawin, maf'ul, Mutasawa. makan zaman, Mutasawa. bukan wan. Ini kan tanwin. Wan Oh, wan, ini kan. Saya tak nampak ni. Daripada isim fa'il ada tanwin sampai Mutasawan, makan zaman. Madi majhul, tak nampak sampel dia. Mutasawan. Okey. madi majhul, Madi majul. Tusuwiya. usuwiyah, mudhari majhul, yutasawa, mana menyerupai. Nombor 2 dengan mana pura-pura bodoh. Cuba buat. Tagawa, Yatafawa. tagawiyan, Oh, taro ya. tagawa, Tarawa. Tarawa. mutarawin, Mutarawin. mutarawan, lagi. Mutarawan. Turuwiyah, Yutarawa. yutarawa, mana pura-pura bodoh ya. Yang ketiga mana berubat. Tadawa. Tadawa. Tadawa, lagi. Tadawiyan. Lagi. Tadawa. La tadawa, Mutadawin. lagi. Tuduwiyah. Yutadawa. Nombor 4 tahawa, jatuh satu persatu di julang. Jatuh satu persatu di julang. Tahawa, lagi. Yatahawa. Tahawiyan, lagi. Tahawa. Tahawa, Mutahawin. mutahawan, tuhuwiyah, yutahawa. Ya. Okey, yang akhir ta'awa, ain ya. Ta'awa, Ta'awiyan. lagi. Ta'awa. La tata'awa, Muta'awin. Muta'awan. lagi. Tu'uwiyah. Yuta'awa. Cuba buat makna mengikut wazan nombor 2. Pura-pura bodoh. Kalau madi, telah pura-pura bodoh ia. telah pura-pura bodoh ia. Kalau mudhari, Ia pura-pura bodoh. ia pura-pura bodoh. Kalau masdar, Masdar perbodohan. Salah tak tahu. Masdar mana boleh buang pura-pura tu? pura-pura perbodohan. Pura-pura bodoh. Pura-pura bodoh. Pura-pura bodoh. Berpura-pura bodoh. Berpura-pura bodoh. Boleh lah tu. Masdar. Berpura-pura bodoh. Kalau amar,
Pura-pura bodoh. Pura-pura bodohlah oleh engkau. Nahi, Jangan engkau pura-pura bodoh. jangan engkau pura-pura bodoh. Isim fa'il, Yang pura-pura bodoh. yang pura-pura bodoh. Isim maf'ul, Yang dipura-pura bodoh. yang Yang dipura-purakan dipura-pura bodoh. bodoh. Yang dipura-purakan bodoh. Yang dipura-purakan bodoh. Isim maf'ul, isim maf'ul. Makan, Yang berpura-pura bodoh. Makan tempat tempat pura-pura bodoh. tempat berpura-pura bodoh. Zaman, Masa berpura-pura bodoh. masa pura-pura bodoh. Madi majhul, Telah berpura-pura bodohkan ia. telah dipura-pura bodohkan ia. Bodohkan ia. Telah dipura-pura bodohkan ia. Kalau mudhari' majhul, Ia dipura-pura bodohkan. ia dipura-purakan bodoh. Ia dipura-purakan bodoh. Dipura-purakan bodoh. Ia dipura-pura bodoh. Okey, alhamdulillah mumtaz semua. Alhamdulillah ya, terang hati ya. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi latihan yang ke-51 Tasriful Multawi Sedanta boleh buat latihan. Itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama.